Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak buat video tentang buah hati saya, Zuhairi bin Jah. Okay, dengar, saya nak nyanyi Zuhairi, you want me or you are going terrible. Hari ni, tahu tak hari apa? Hari ni hari Sabtu. So, hari Sabtu, hari ni nak kata hari kita apa? Okey, sebab itu nak janji dengan awak. Tengok ni, saya janji dia aku cinta awak seorang-seorang. Tak ada orang lain. Kecuali kalau awak tak cinta saya lah. Tengok ni, saya janji sayang awak semakin. Boleh awak tak payah saya lah. Tengok ni saya jaga awak selama-lama. Jadi awak tak payah saya lah. Okey, saya jadi sayang awak selama-lama. Awak buat gila tergelak. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaupun kita tak sihat, kita tak happy sangat. Berapa buat video tentang awak.